Dataran Batu Putih dijangka menjadi satu destinasi pelancongan baharu di daerah Marang. Dengan cadangan mewujudkan pasar terapung dan memusatkan jualan produk tempatan di sini. Serentak dengan itu, Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar berkata, Kerajaan Terengganu bersetuju memperuntukkan sebanyak RM100,000 kepada komuniti rancangan tanah berkelompok RTB Batu Putih bagi membangunkan dataran berkenaan. Sebenarnya kita mengharapkan agar banyak lagi komuniti-komuniti di negeri Terengganu yang melihat keunikan tempat masing-masing dan cuba mengeksplor, mencari jalan bagaimana untuk mengangkat tempat masing-masing sama ada satu kampung atau beberapa kampung supaya menjadi tarikan. Beliau berkata demikian ketika ditemui pihak media di dataran berkenaan semalam. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Rurendang itu berkata, komuniti Batu Putih yang mempunyai 16 keluarga mampu untuk menukar dataran itu daripada tempat yang tiada apa-apa kepada satu destinasi yang menjadi tumpuan ramai. Saya percaya seluruh negeri Terengganu ada tempat-tempat lain juga. Di hulu Terengganu ada keunikan tersendiri, di kawasan pantai ada keunikan sendiri dan sebenarnya peluang-peluang sebegini harus direbut oleh seluruh komuniti. Berbincang sesama komuniti, apa yang boleh mereka buat? Dan insyaAllah kalau kerajaan melihat bahawa masing-masing ada inisiatif, ada kesungguhan, keterlibatan itu menyeluruh dan ini boleh merapatkan silaturahim antara dalam komuniti, insyaAllah kita akan cari jalan untuk membantu. InsyaAllah kerajaan dengan pelbagai cara akan juga cari jalan untuk bantu. Termasuklah kita juga minta bantuan daripada Kementerian Pelancongan supaya mereka ada geran-geran tertentu yang boleh kita gunakan dan kita berharap mereka juga melihat ini adalah satu projek pelancongan, produk pelancongan yang memberi kepentingan bukan sahaja pada negeri tetapi kepada negara kita.